Oke ya, kita mulakan surah Az-Zumar mulai ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam, adakah tidak? Taro, engkau lihat. Annallaha, bahwasanya Allah, anzala, telah menurunkan ia, minas sama, daripada langit, ma'an, akan air, fasalakahu, lalu telah ia salurkan akannya, yanabi'a, sumber-sumber air, fil ardi, di bumi, summa, kemudian, yukhriju, ia mengeluarkan, bihi, dengannya, zar'a, akan tanaman-tanaman, mukhtalifan, yang bermacam-macam, alwanuhu, warnanya, summa, kemudian, yahiju, ia layu, fatarahu, maka engkau lihat akannya, musfarra, menguning, summa, kemudian, yaj'aluhu, ia jadikan akannya, khutoma, kering, hancur, kering hancur. Inna, bahwasanya, fi zalika, pada itu, la zikra, sungguh peringatan, liuli, bagi orang-orang yang mempunyai al-albab, daya pemikiran. Boleh dengar tak sana? Boleh. Okey ya. Okay. Baik, kita ulang balik. Ayat 21 dari surah Az-Zumar ini. Alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'a. Adakah tidak engkau lihat bahwasanya Allah telah menurunkan ia daripada langit akan air.
fasalakahu, lalu telah ia salurkan akannya. Ya nabi'a, ya nabi, mana sumber-sumber air, fil ardi, di bumi. Mana air yang turun daripada langit, lalu dia menyerap ke bumi. Ya, jadi simpanan di bumi. Summa yukhriju bihi, kemudian ia mengeluarkan dengannya, nya tu balik kepada air, zar'a, akan tanaman-tanaman. Daripada air tadilah. Itu dikatakan di sini, bihi, dengannya, dengan air itu terjadilah tanaman-tanaman. Muhtalifa alwanuhu, yang bermacam-macam warnanya. Ya, kita pun kalau lihat ya sesuatu yang ya mengkagumkan, itulah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, terutama kalau kita lihat bunga-bunga. Ya. Jadi bila kita melihat bunga ni bermacam-macam warna yang begitu mempersonakan. Ya. Padahal satu airnya, satu tanahnya, satu bajanya, tapi mengeluarkan bunga yang ya bermacam-macam warnanya, ya, sehingga kagum penanamnya dan seronok bila melihat ya bunga-bunga itu segar. Adakah ia berterusan begitu? Tak ada. Sumaya hiju, kemudian ia layu. Lama kelamaan dia pun layu. Fatarahu musfarrah, maka engkau lihat akannya menguning. Lama-lama pun ya dia layu dan menguning. Summa yaj'aluhu hutama, kemudian ia jadikan akannya kering hancur. Akhirnya bunga tadi ya dah menguning, jatuh ke bumi, lalu dia pun habis kering dan hancur. Ya. Inna fi zalika la zikra li ulil albab, bahwasanya pada itu sungguh peringatan bagi orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Jadi bagi mereka yang punya akal fikiran yang tajam, mereka akan melihat suatu ciptaan yang maha agung ini. Ya, jadi dalam ciptaan Allah SWT, ya begitulah dimisalkan kepada kita. Kita pun begitulah. Ya, daripada kanak-kanak kita membesar, kalau panjang umur sampai ke tua. Sampai tua akhirnya kita pun dah layu kita pun mati, hancur jadi tanah, ya. Kalau tumbuh-tumbuhan ya ia terus ya berlalu begitu saja. Tapi manusia dia tidak terhenti di situ. Ya, walaupun dia mati, tetapi adanya hari kebangkitan yang mana ya kita punya nyawa akan dicantumkan semula kepada jasad yang baru. Yang mana itulah hari yang kita akan dipertanggungjawabkan. Berbeza dengan tumbuh-tumbuhan, dia sebagai ayatullah, ya tanda-tanda kekuasaan Allah. Jadi ya dia habis macam itu saja. Begitu juga kadang binatang-binatang, ya dia tidak dibangkitkan. Ya, dia hanya sebagai ayatullah, ya tanda-tanda kebesaran Allah. Ya. Jadi yang dibangkitkan kitalah yang diberi tanggungjawab atau ditaklifkan ada dosa pahala. Binatang dia tidak ada dosa pahala. Ya, kita ada dosa pahala. Seandainya di akhirat atau di syurga itu ada binatang, itu bukan binatang yang di dunia, tapi itu binatang yang Allah ciptakan untuk sebagai hiasan syurga. Ya. Baik, ya, ayat 22. Sambungan dia, ayat 22. Afaman, maka apakah orang yang syaraha, telah ia lapangkan Allahu, oleh Allah, sadrahu, akan dadanya,
lil Islam, kepada Islam, bahwa maka dia ala nur, atas cahaya, min, daripada Rabbihi, Tuhannya. Fawailun, maka kecelakaanlah, lil qasiyah, bagi yang keras hati. Bagi yang keras saja. Bagi yang keras, qulubuhum, hati-hati mereka, min, daripada zikrillah, mengingati Allah. Ulaika, orang-orang itu, fi dhalalim mubin, dalam kesesatan yang terang. Baik, saya masuk mula. Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, maka apakah orang yang telah ia lapangkan oleh Allah akan dadanya kepada Islam, fahuwa ala nurihi min rabbih, maka ia atas cahaya daripada Tuhannya. Jadi di sini nak menunjukkan bahawa perbandingan. Adakah orang yang Allah lapangkan dadanya untuk menerima Islam, lalu dia pun terpimpin, maka dengan pimpinan atau cahaya Allah Ta'ala ini, dia pun berjalan di jalan yang lurus. Samakah dengan orang yang dicop hatinya, fi qulubihim, khatamallahu ala qulubihim, ayat surah Baqarah, telah mengecap oleh Allah atas hati-hati mereka. Adakah sama dengan orang yang dicop hati-hati mereka, lalu hati mereka jadi keras dan terus dalam kekufuran? Sama ke dengan orang yang dadanya lapang untuk menerima Islam dan petunjuk Allah? Jawabnya tidak sama. Tu perbandingan tu. Jawapannya tidak sama. Jadi untuk orang yang keras hatinya ini, akibatnya fawailun, maka kecelakaanlah, lil qasiyah, bagi orang yang keras qulubuhum, hati-hati mereka, min zikrillah, dari mengingati Allah. Jadinya kecelakaan itu maknanya ialah azab. Maka Allah akan azab kepada orang yang keras hatinya daripada mengingati Allah, enggan untuk menerima Al-Quran. Bukankah Al-Quran ini zikrullah? Jangan kita fikir bila disebut zikrullah, zikir Allah itu hanya mengucapkan Allah, Allah. Kita baca Quran itu adalah zikrullah. Al-Quran itu adalah zikir. Salah satu nama Quran Az-Zikru. Itu salah satu nama Al-Quran. Al-Furqan, Al-Kitab, Az-Zikru. Itu ialah nama bagi Al-Quran. Jadi jangan salah faham. Luaskan maksud mengingati Allah. Bukan sekadar kita qomat kamit menyebut Allah, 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 Allah. Itu orang yang ahli zikir. Salah. Orang yang baca Quran tu pun ahli zikir. Ulaika, orang-orang yang keras hatinya dari mengingati Allah ini, Allah katakan ulaika fi dhalalim mubin. Orang-orang itu dalam kesesatan yang terang. Jadi kita mohon Allah Ta'ala semoga kita tergolong daripada orang-orang yang mengingatinya. Sebab orang yang tidak mengingati Allah dikatakan sebagai ghafilin, lalai. Selain lalai, orang ini akan
tergolong sebagai dalalim mubin, ia sesat yang terang. Baik, kita sama lagi ayat 23. Allahu Allah nazzala telah menurunkan ia ahsana sebaik-baik al-hadis cerita, kitaban ya kitab, mutasyabiha yang menyerupai, masania yang berulang-ulang, taksyairu ia seram, dalam braket gementar, seram dalam braket gementar, minhu daripadanya, julud oleh hati-hati, allazina orang-orang yang yahsyauna mereka takut, Rabbahum akan Tuhan mereka, summa kemudian, talinu ia jadi lembut, juluduhum oleh kulit-kulit mereka, wa qulubuhum dan hati-hati mereka, ila kepada zikrillah mengingati Allah. Zalika itu hudallah petunjuk Allah, yahdi ia pimpin, bihi dengannya, man akan orang yang yasha'u ia kendaki, waman dan barang siapa, yudlil ia sesatkan, Allahu oleh Allah, famalahu maka tiada baginya, min hadin daripada pemimpin. Baik, sama semula. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban. Allah telah menurunkan ia sebaik-baik cerita atau sebaik-baik perkataan, yaitu kitab, mutasyabiha yang menyerupai, yang mutasyabih yaitu yang menyerupai. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan Al-Quran ini. Al-Quran ini adalah sebaik-baik cerita yang menyerupai mathania, yang berulang-ulang.
Kadang bila kita cerita, contoh cerita Musa, dalam surah sebelumnya ada cerita Musa. Kemudian dalam surah-surah lain ada cerita Musa. Nanti jumpa lagi cerita Musa. Ya, jadi itu yang dikatakan ya berulang-ulang atau menyerupai atau sama. Sama ni ceritanya dengan surah ini, sama ceritanya dengan surah ini. Macam tu ya. Apa tujuannya? Yaitu taqsya'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Ia seram atau ia gemetar daripadanya oleh kulit-kulit orang-orang yang mereka takut akan Tuhan mereka. Maknanya terkadang ayat-ayat itu ia menyeramkan bulu roma, menyeramkan kulit kita. Gemetar bila kita baca berkaitan azab-azab Allah. Kita baca berkaitan dengan azab neraka. Jadi semuanya itu menyeramkan kulit-kulit kita. Suma talinu. Kemudian ia jadi lembut. Atau bahasa lain disebut ia tenteram. Juluduhum, oleh hati-hati mereka, wa qulubuhum, dan hati-hati oleh kulit-kulit mereka, wa qulubuhum, dan hati-hati mereka, ila zikrillah, kepada mengingati Allah. Jadi kulit ini ia menjadi tenteram, dan kulit dan hati ini ia jadi lembut atau ia jadi tenteram kepada mengingati Allah. Zalika hudallah, itulah dia petunjuk Allah, iaitu Al-Quran. Yahdi bihi man yasha, ia pimpin dengannya akan orang yang ia kendaki. Al-Quran ini turun, tapi adakah semua orang dapat beriman dengan Al-Quran ini? Tak ada. Tapi yang beriman dengan Al-Quran ini, artinya orang ini tergolong kepada Yahdi bihi man yasha, yang mana Allah pimpin dengannya akan orang yang ia kendaki. Wa may yudlilillahu, dan barang siapa ia sesatkan oleh Allah, wa ma lahu min hadin, maka tiada baginya daripada pemimpin. Maknanya kalau Allah nak sesatkan seseorang, tak ada siapa boleh pimpin dia. Kalau daripada awal memang dia nak cari kesalahan Islam, keburukan Islam, orang macam ni macam mana Allah nak pimpin? Tak ada siapa yang boleh pimpin dia. Kerana dia nampak keterangan, tapi dia baca Quran, dia fahami Quran, sebab Quran ini ditulis banyak, berbagai-bagai bahasa. Jadi masing-masing tahu terjemahannya. Kadang mereka baca nak tahu, tapi membacanya tadi bukan nawaitu, niatnya nak beriman. Dia nawaitu, dia nak mencari kesalahan atau kelemahan dan keburukan Al-Quran itu. Contohnya, dia melihat Al-Quran ini bila tengok dalam segi pembahagian harta, lelaki lebih. Kemudian lelaki itu dia jadi imam, atau jadi ketua, maka dianggap oleh mereka, ini tak adil. Jadi Islam ini agama yang tidak adil, sebab dia lebih kepada lelaki, perempuan tak ada. Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa, lelaki itu pemimpin bagi perempuan. Jadi dia rasa, dia katakan bahawa Quran ini tidak adil. Jadi dia nak cari kesalahan sajalah. Bukan nak iman, tapi nak cari kesalahan. Tapi kalau dia nak jadikan Al-Quran ini sebagai petunjuk, nak cari jalan, Allah akan bukakan hatinya, ditunjuki jalan yang benar. Berapa ramai mereka yang membaca Al-Quran walaupun asalnya tidak beriman, dia baca je nak tahu. Akhirnya dia beriman. Kerana apa? Dia nak mencari jalan petunjuk. Yang ni, seseorang lagi ni,
atau golongan satu ni dia nak cari kesalahannya sahaja. Mana Allah nak pimpin, ya? Baik, sambung lagi ya. Ayat selanjutnya. Ayat yang ke-24 ya. Afaman, maka apakah orang yang yattaqi, ia memelihara, biwajhi, akan dirinya, su'a, dari seburuk-buruk, azabi, azab, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Wakila, dan telah dikatakan ia, lizzalimina, bagi orang-orang yang zalim, zuku, rasakanlah olehmu, ma, akan apa yang, kuntum, adalah kamu, taksibun, kamu usahakan. Baik, saya masuk mula. Afaman yattaqi wajhihi su'al azab yaumal qiyamah. Maka apakah orang yang ia memelihara akan dirinya dari seburuk-buruk azab pada hari kiamat? Maknanya orang yang memelihara dirinya daripada api neraka lah, senang cerita macam tu. Dia memelihara dirinya daripada api neraka. Itu yang dikatakan azab pada hari kiamat. Ya. Samakah dengan orang-orang, ini pun perbandingan ya. Samakah dengan orang-orang yang kafir? Ya, orang-orang yang kafir. Ya, sudah tentu jawapannya tidak sama. Atau kita katakan, samakah orang yang beriman untuk masuk ke syurga seperti orang-orang yang kafir atau orang kafir Mekah yang menolak ajaran Nabi SAW? Jawabnya tidak sama. Wakila lizzalimin, dan telah dikatakan ia bagi orang-orang yang zalim, iaitu orang yang kafir ini, zuku ma kuntum taksibun, rasakanlah olehmu akan apa yang adalah kamu usahakan. Kekufuran yang kamu usahakan, kekufuran yang kamu beli, maka kamu akan bertanggung jawab di akhirat. Itulah balasan yang akan kamu perolehi nanti. Kekufuran, balasannya adalah azab Allah. Keimanan, balasannya adalah surga Allah. Itu perbandingan. Ayat yang ke-25. Kazzaba, telah mendustakan ia. Allazina, oleh orang-orang yang min qablihim, daripada sebelum mereka. Fa'atahum, maka telah datang ia kepada mereka. Maka telah datang ia kepada mereka. Al-azabu, oleh azab. Min haisu, daripada mana-mana.
La yash'urun, tidak mereka sedar. Ayat 26. Fa'azaqahum, maka telah merasakan ia akan mereka. Fa'azaqahum, maka telah merasakan ia akan mereka. Allahu, oleh Allah, al-khizya, akan kehinaan, fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia. Wal azabu, dan sungguh azab, al-akhirah, akhirat, akbar, lebih besar. Lau kanu, jikalau adalah mereka, ya'lamun, mereka mengetahui. Semak semula. Kazzabal ladzina min qablihim, telah mendustakan ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Bukan hanya zaman Nabi. Sebelum Nabi pun, umat sebelum Nabi pun mendustakan rasul-rasul mereka. Akibatnya apa? Fa'atahumul azab, maka telah ia datangkan kepada mereka oleh azab. Min haitsu la yash'urun, daripada mana-mana tidak mereka sedar. Terkadang datang azab itu pada keadaan yang tidak diduga. Contohnya orang musyrikin Mekah, pada keyakinan mereka boleh mempertahankan kerajaan sampai bila-bila. Tapi adakah mereka sangka hanya sekadar 300 orang Muslim daripada Madinah datang menyerang mereka yang berjumlah 1,000 orang, orang musyrikin 1,000 orang, sedangkan orang muslimin hanya 300 orang sahaja. Adakah mereka sangka yang 300 itu telah dapat menewaskan mereka dan telah menghancurkan kerajaan mereka? Jadi itulah sesuatu yang tidak sangka oleh mereka. Diingat mereka dapat terus menegakkan kekufurannya sampai bila-bila dengan menghinakan Muhammad, dengan menghalau Nabi SAW. Kalau boleh nak dibunuh Nabi SAW. Tapi datang azab itu yang tidak disangka-sangka. Hanya 300 orang sahaja telah dapat mengalahkan 1,000 orang musyrikin yang lengkap bersenjata. Itu dikatakan min haitsu la yash'urun, daripada mana-mana tidak mereka sedar. Seperti Fir'aun mengejar Nabi Musa. Adakah disangka Fir'aun boleh sangka yang dia boleh terperangkap dalam air yang Allah belah lautan tadi? Mereka pun tidak sangka, tidak sedar. Mereka boleh terperangkap macam itu dan mati semuanya. Segala Fir'aun dan bersama bala tenteranya mati semuanya. Adakah mereka sedari? Tak disedari. Macam itulah kedatangan azab yang dirasa, yang mana mereka tidak menyedarinya.
boleh berlaku demikian. Abrahah, tentera daripada Syria, dengan kemegahannya membawa tentera yang besar dengan diiringi gajah-gajah. Jadi kehebatan tenteranya memang digeruni oleh orang-orang kafir Quraisy. Dan adakah kafir Quraisy ini dapat melawan? Ketika itu Nabi Muhammad belum lahir lagi. Tapi Abraha ni dengki. Dia tak suka dengan adanya Kaabah. Dia dah buat lebih hebat, cantik satu kanisah. Kanisah ni kita katakan macam gereja lah. Punyalah cantik supaya orang melawat kanisah dia. Tapi dah dibuatkan begitu cantik, tak ada juga orang nak melawat. Tetapi Kaabah yang usang macam itu, ramai pelawatnya. Itu yang dia dengki. Kalau macam tu, runtuhkan jelah Kaabah. Tapi apa jadi kepada Abraha ni? Tak ada satu pun orang Quraisy berani melawan. Tak berani. Tapi dengan kuasa Allah, mana sangka habis tenteranya diserang oleh burung-burung yang membawa senjata berupa batu yang sangat bahaya. Batu ini mengandungi virus yang mana setiap tentera yang kena, tak kira sikit saja di telinga ke, sikit saja kena kat hujung jari ke, virus ni memamah segala dagingnya begitu cepat. Sehingga dinyatakan dalam surah Al-Fil, ka'asfim ma'kul, seperti daun kayu yang dimakan ulat. Kalau kita tengok daun kayu dimakan ulat, dia tinggal apa? Tinggal urat-urat dia. Tinggal uratnya saja ditinggalkan. Macam itulah, tinggal tulang saja. Dia punya virus ni cepat memakan daging tu, macam ikan piranha. Kita tengok ikan piranha, dapat mangsa sekejap selesai. Dikerjakan macam itulah. Mana sangka Abraha pun kena juga, tapi dia sempat lari, balik ke Syria. Dia dapat lari. Tapi terkena juga, kena tembakan ataupun lontaran batu tu. Kena sikit lah, dia dapat lari. Tapi jangan sangka bahawa dapat sikit tu dia boleh selamat. Tak, sampai Syria pun dia mati juga. Kuman tu tak boleh nak dibenteras. Dia punya dahsyat tu, kuman tu, tak boleh nak tak boleh nak dicegah. Dia akan vaksin tak ada. Vaksin pun tak makan. KD tak order lagi dah. Dah tak order lagi dah. Jadi tengok macam tu. Manalah disangka yang dia rasanya dia boleh runtuhkan Kaabah, tak dapat runtuhkan rupanya. Sedangkan orang Quraisy tak melawan. Tapi kuasa Allah Ta'ala mana disangka tenteranya habis, mati, dimakan virus tadi. Termasuklah dirinya pun tewas. Tapi tewasnya dia dapat balik ke tempat dia. Inilah yang dikatakan la yash'urun. Tidak mereka sedari azab tu datang. Macam kita kaitkan sekarang, manalah sangka BN ni boleh jatuh macam ni. Macam itulah, kan? Selama ni mendabik dada kan. Manalah sangka tahun ni dia boleh jatuh teruk macam ni. Tak disangka. Macam itulah dikatakan azab yang kadang kita tidak sedari.
Ada. Dia tak nak turun, turunkan juga nanti. Dia memang tak nak turun, diturunkan juga nanti. Ya. Orang dia turunkan juga, ya, bukan kita pun. Orang dia turunkan juga. Ya. Hmm. Biasanya kalau dah kalah teruk ni, biasa presiden mesti turun. Letak jawatan. Mana-mana negara pun macam tu. Ya. Tapi Malaysia ya yang degil. Ya. Apa tak faham ya. Ya. Nah, itulah. Ya. Kalau Jepun siang-siang dah. Ya. Tak payah suruh pun. Ya. Nah, dia dah tak jawatan dah. Ya. Baik, ya, kita sambung sikit lagi ayat yang seterusnya. Oh, belum habis. Fazaqahumullahul hizya fil hayati dunya. Ya, maka telah merasakan ia akan mereka oleh Allah akan kehinaan dalam kehidupan dunia. Jadi kehinaan itu ya dah dinampakkan di dunia. Setengahnya dinampakkan. Contohnya kekalahan ya pada ya Abrahah, satu kehinaan di dunia. Ya, begitu juga kekalahan kaum Quraisy ya di tangan orang Islam dalam perang Badar. Itu pun satu kehinaan buat mereka, ya. Hmm. Jatuhnya BN pun satu hizyun juga kehinaan buat mereka, ya. Terutama pemimpin mereka lah, ya. Rasa hina, ya. Bila jatuh, tapi buat tak tahu ya, ya. Kemudian wala azabul akhirah akbar, dan sungguh azab akhirat itu lebih besar. Maknanya kalau di dunia ya orang sudah persoalkan ketidakamanan. Ya di dunia. Kalau di akhirat macam mana? Nak nyuruh mana? Kat dunia bolehlah nak menyuruh. Ya. Di akhirat nak menyuruh macam mana? Ya. Artinya kalau di dunia itu azabnya dirasakan sudah cukup hina, di akhirat lebih besar daripada itu. Ya. Lau kanu ya'lamun. Jikalau adalah mereka mengetahui. Kalau mereka tahu, ya akhirat itu lebih besar. Ya. Ini kadang orang-orang yang tak amanah ni bukan apa. Dia tak takut mati ke? Itulah soalnya. Dia tak takut mati ke? Itulah. Ya. Padahal akhirat itu lebih besar nak dihadapi daripada dunia. Ya. Baik. Ayat lagi, ayat 27. Walakot. Dan demi sesungguhnya. Dorobna telah kami contohkan. Linnas bagi manusia. Fi. Ya dalam. Hazal Quran. Al-Quran ini. Min kulli daripada tiap-tiap. Masalin perumpamaan. La'allahum, mudah-mudahan mereka yatazakkarun, mereka ambil ingatan. Qur'anan, Quran, sambung Quran, Arabian, berbahasa Arab. Ghaira zi iwaj. Ghaira, dia tidak ada zi, mempunyai iwajin, kebengkokan.
La'allahum, mudah-mudahan mereka, yattaqun, mereka bertakwa. Semak semula ayat 27. Walaqad darabna lin-nasi fi hadzal Qur'an min kulli mathal. Dan demi sungguhnya telah kami contohkan bagi manusia dalam Al-Quran ini daripada tiap-tiap perumpamaan. Ya, kalau kita carikan perumpamaan dalam Quran ini, ya, berbagai-bagai, bermacam-macam perumpamaan. Kadang Allah perumpamakan seperti laba-laba. Ya, itulah akidah orang musyrikin. Lemahnya seperti rumah laba-laba. Kadang Allah contohkan kalimah yang baik seperti pohon yang baik. Ya, dinyatakan itulah kalimat tauhid la ilaha illallah. Diumpamakan sebagai kalimah yang baik, sebagai pohon yang baik. Dan terkadang Allah contohkan, ya, kalimah yang buruk seperti pohon yang buruk, yang mudah tercabut. Itulah akidah orang-orang musyrikin. Ya, akidahnya macam pohon yang tidak punya akar tunjang. Bila kena badai terus rebah. Ya. Jadi macam-macam perumpamaan dalam Quran ini. Ya, la'allahum yatazakkarun. Mudah-mudahan mereka ambil ingatan. Kalau kita ambil perumpamaan para nabi, itu juga adalah perumpamaan yang diceritakan dalam Quran. Kalau kita sakit, kita ingat Nabi Ayub macam mana dia menghadapi waktu sakit. Ya, adakah dia kufur dengan Tuhannya? Tidak. Ya, terus dia bersyukur kepada Tuhannya. Kalau kita susah, derita, ya, ingatkan Nabi Isa alaihissalam. Itulah Nabi yang paling miskin. Sebab itu Nabi Isa dia kurus. Ya, dia tidak, ya, tidak apa? Dia tidak gemuk, ya. Dia tak gemuk, ya. Nabi Isa ni dia kurus, ya. Jadi nak menunjukkan, ya, kalau Nabi yang paling miskin, itulah Nabi Isa alaihissalam. Ya, Allah nak sebut boroi susahnya lah tadi. Boroi. Nabi Isa tak boroi, ya. Jadi kalau nak buat perumpamaan paling kaya, ya, iaitu Nabi Sulaiman, tak pun dia, ya, menjadi orang yang kufur, bahkan dia lebih amanah, lebih mendekati Allah. Itu semua nabi-nabi yang diceritakan semua menjadi, ya, contoh pengajaran. Itu perumpamaan yang ada dalam Quran supaya mereka ingat. Quranan Arabian. Quran berbahasa Arab. Ya, dikuatkan lagi Quran itu berbahasa Arab. Ya, tidak ada yang mempunyai kebengkokan. Mana tak ada bengkok ni, tak ada berselisih. Antara ayat itu dengan ayat ini dia tidak berselisih. Ya. Kadang ayat itu lebih menjelaskan lagi, bukan berselisih. La'allahum yattaqun, mudah-mudahan mereka bertakwa. Takwa di sini makna memelihara diri daripada kekufuran. Ya. Jadi sekadar itu dulu sampai ayat 28, insyaAllah. Ya, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran tadi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala